kau jangan mentai jangan kau. Janganlah merosakkan lagu Pusaka Cinta Kumpulan Spring. Suara Aming, suara memukau halwa si pendengar. Juga hati kau nak ubah. Melodi ku sedap dekat lidah kau jauh. Aku cukup pantang kalau menyanyi lagu orang. Lagu hati-hati tempatan yang dah sedia ada. Nak pindah-pindah irama pula. Sedangkan aku penciptanya dah bagi melodi cukup sedap dan indah ke halwa pendengar. Jangan nak ubah-ubah. Nak ubah ikut selera kau. Buatlah lagu, tulis lirik sendiri, hentak kau sendiri. Kau bikinlah lagu gaya macam mana pun tak siapa nak marah. Letak gemuruh irama macam mana pun tak siapa marah. Tapi ingatlah, jangan nak ciplak irama orang pula, tak bagus. Hasil taruh irama sendiri baru ada seni ciptaan tersendiri. Nyanyi lagu orang, nyanyi betul-betul. Kalau apa ni sikit-sikit hari tak kisahlah sangat English dah. Betulnya kau apa ni, kau ubah habis penuh, repair habis. Melampau. Berapa lama kau lagi terpaksa aku menanti sehingga teguhnya pendirian di hati. Berapa lama lagi terpaksa aku menanti sehingga teguhnya pendirian di hati. Bukan hanya kepentingan, malahan keteguhan telah ku korbankan. Berlimpahan kasih sayang aku curahkan buatmu seorang. Kiranya semua itu tak memadai bagimu. Apa sebenarnya yang kau mahu? Ku tak tahu. Kau hilang bila ku tiba, kau datang bila ku kecewa. Terasa diri dipusendang. Di mana berakhirnya nanti permainan sandiwaramu ini? Sesungguhnya aku tak mengerti. Jika benar cinta itu buta, butakah mataku? Berkali terluka mati jua ku menanti. Apa yang ku inginkan cuma kejujuran dalam berhubungan. Jika itu tiada, apalah artinya?
Menyanyi juga sebenarnya menguji sejauh mana ingatan kita untuk menghafal tarik-tarik puisi lagi di usia begini kita berjaya. Jadi ini bermakna lirik butakah cinta yang lama aku tak bersuara. Dan aku yakin 100% ni kata yang aku bawa dari itu memang betul sah. Itu liriknya yang ditulis. Makanya butakah cinta sentiasa berada di alam kekal. Kau hilang bila ku tiba, kau datang bila ku kecewa. Di bersendam, di mana berakhirnya nanti permainan sandiwara.